Salam sejahtera dan salam hormat. Bertemu kita dalam Berita Pagi Sarawak edisi Rabu 8 Januari bersiaran terus dari Studio HD RTM Kuching. Saya Buma Win. Kita mulakan Berita Pagi dengan perkembangan ini. Majlis Perbandaran Sibu MPS mengumumkan untuk tidak mengutip sampah bersaiz besar pada musim perayaan Tahun Baru Cina yang bakal tiba. Pengumuman tersebut mendapat kritikan daripada Ahli Dewan Undangan Negeri Pelawan David Wong Kiwon. David Wong berkata lazimnya menjelang tahun baru Cina adalah menjadi tradisi buat masyarakat Cina untuk membersihkan rumah dan selepas proses pembersihan mereka akan membuang barangan lama seperti tilam, kabinet, almari dan sebagainya. Perkhidmatan mengutip sampah bersaiz besar dari rumah ke rumah itu penting untuk penduduk kerana barangan berkenaan sukar diangkut menggunakan kenderaan yang bersaiz biasa. Beliau juga menyelar keputusan MPS itu yang meminta penduduk membayar bayaran RM40 di pusat perkhidmatan mereka di pusat transformasi bandar UTC kepada penduduk yang mahu kutipan sampah bersaiz besar kerana tindakan itu menambah beban keuangan penduduk. Tindakan MPS memberhentikan operasi kutipan sampah bersaiz besar itu akan mendorong penduduk mengambil langkah mudah dengan membuang barangan mereka di tepi jalan atau di tempat terbuka sehingga menyebabkan isu kebersihan, kesehatan dan keselamatan jalan raya. Justru itu beliau menyeru pengurusi MPS untuk mengadakan mesyuarat tergempar bagi membincangkan isu ini memandangkan tempoh semakin singkat sebelum tiba perayaan Tahun Baru Cina pada 25 Januari akan datang. MPS sebelum ini memberitahu kos operasi mengutip sampah bersaiz besar itu terlalu tinggi dengan sebut harga dikatakan meningkat sebanyak tiga kali ganda. Ekoran itu, MPS mewujudkan 18 pusat pengumpulan sampah di kawasan-kawasan perumahan di Sibu untuk menggantikan perkhidmatan mengutip sampah bersaiz besar dari rumah penduduk. Memberi kenyataan balas berhubung kritikan David Wong itu, Pengerusi MPS Clarence Ting berkata, langkah tidak meneruskan mengutip sampah bersaiz besar dari rumah ke rumah adalah kerana kos operasi yang tinggi. Clarence Sting berkata pada tahun 2018, kos operasi yang melibatkan 900 kali perjalanan lori adalah sebanyak rm ringgit dan meningkat kepada rm ringgit untuk 200,409 kali perjalanan lori dari kawasan perumahan ke tapak pelupusan sampah. Pada 12 Disember tahun lalu, MPS membuka tender dan sebut harga paling rendah yang diterima pihaknya adalah RM295 untuk sekali perjalanan berbanding hanya RM55 untuk tahun sebelumnya. Justru itu berdasarkan kiraan jumlah perjalanan tahun 2019, kos ditanggung MPS dijangka mencecah RM700,000. Clarence Lee mendedahkan punca utama kenaikan mendadak caj pemilik lori adalah kerana mereka tidak lagi boleh membuang sampah di kutip mereka di pusat pelupusan sampah Sengling tahun ini. Disebabkan itu, jelasnya MPS kini menghantar sampah ke pusat pelupusan di Kemuyang yang jaraknya lebih jauh. Beliau berkata demikian dalam satu kenyataan yang disiar di laman Facebooknya. Ujarnya lagi, keputusan menukar kaedah kutipan dari rumah ke rumah kepada pembukaan 18 buah lokasi pusat pengumpulan dibuat selepas mengetahui pihak berkuasa tempatan PBT lain di Majlis Perbandaran Kuching Selatan, Miri, Padawan dan sebagainya turut menggunakan kaedah sama iaitu membuka pusat pengumpulan sampah. Sebagai pengurusi MPS, katanya pihak PBT tidak sewenang-wenangnya berbelanja dan dana PBT perlu digunakan dengan bijak untuk keperluan lain. Clarence juga berharap perubahan ini meningkatkan aktiviti kitar semula dalam kalangan rakyat dengan mendermakan barangan yang masih elok kepada insan yang lebih memerlukannya. Dr. Chin Zin Hing dilantik sebagai pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak JKNS yang baru berkuat kuasa hari ini. Pelantikan itu bagi menggantikan Dr. Jamilah Hashim yang bersara wajib. Dr. Jamila telah berkhidmat di JKNS lebih 30 tahun dan memegang jawatan sebagai pengarah sejak tahun 2016. Beliau dalam ucapan berharap JKNS akan terus cemerlang dalam memberi perkhidmatan terbaik kepada masyarakat khususnya meningkatkan kualiti kesihatan penduduk di negeri ini. Kaki tangan dan pegawai JKNS juga diseru supaya menjaga etika positif, berdisiplin dan melaksanakan tugas dengan dedikasi. Sementara itu, Dr Chin Zen Hing yang sebelum ini bertugas sebagai pengarah Hospital Umum Sarawak berharap kakitangan JKNS memberi kerjasama kepada beliau dalam menjawat jawatan sebagai pengarah JKNS yang baru. Majlis penyerahan tugas telah diadakan di Dewan Serbaguna JKNS di Kuching. Dalam perkembangan lain, sejumlah 3,867 premis makanan di negeri ini telah diperiksa menerusi penguatkuasaan penuh larangan merokok di premis makanan yang dilaksanakan selama enam hari bermula 1 Januari lalu. Jabatan Kesihatan Negara Sarawak JKNS dalam kenyataan mendedahkan secara keseluruhan 174 notis kesalahan telah dikeluarkan dengan nilai kompaun berjumlah RM42,300. Daripada jumlah itu, sebanyak 137 notis telah dikeluarkan di bawah Peraturan 11-1-D Peraturan-Peraturan Kawalan Hasil Tembakau 2004 Pindaan 2018 iaitu Kesalahan Merokok di Tempat Makan. Manakala 26 notis kesalahan telah dikeluarkan di bawah Peraturan 12-1-E iaitu Tuan Punya Premis Gagal Mempamerkan Tanda Dilarang Merokok. Lima notis kesalahan turut dikeluarkan di bawah Peraturan 12 Kurungan 1 Kurungan B iaitu Tuan punya premis menyediakan kemudahan merokok. JKNS juga telah mengeluarkan enam notis kesalahan di bawah Peraturan 13 Kurungan 1 iaitu larangan mengenai merokok dan sebagainya kepada orang belum dewasa di bawah umur 18 tahun. Daripada enam orang yang melakukan kesalahan ini, empat orang merupakan pelajar sekolah dan dua orang lagi adalah lepasan sekolah. Mana-mana individu atau pemilik premis yang telah menerima notis kesalahan adalah diingatkan untuk menjelaskan kompaun di Pejabat Kesihatan Bagian atau daerah yang berdekatan. Ibu bapa perlu mengambil berat terhadap imunisasi menentang Japanese Encephalitis atau JE untuk anak-anak mereka selain dalam kalangan orang dewasa yang boleh melindungi diri mereka melalui pemvaksinan. Ketua Sektor Penyakit Bawaan Vektor, Bahagian Kawalan Penyakit Kementerian Kesihatan Malaysia, Dr Rosnani Mudin memberitahu nyamuk Culex yang menyebarkan virus tersebut menerusi gigitan boleh membawa maut. Menerusi pemvaksinan JI yang mula diwajibkan pada tahun 2001 di bawah program imunisasi kebangsaan NIP tersebut, ia membantu mencegah dan melindungi kanak-kanak atau orang dewasa daripada jangkitan JI. Pihak Kementerian Kesihatan Malaysia akan terus memperkasa program kesedaran mengenai bahaya penyakit bawaan nyamuk seperti JI ini kepada orang ramai. Di Sarawak khususnya masih terdapat kawasan berisiko tinggi dan ia masih berlaku di negeri ini dengan catatan 11 kes direkodkan di kebanyakannya kawasan pedalaman yang melibatkan seorang kanak-kanak dan 10 orang dewasa. Sementara itu pakar perunding kanan pediatrik Hospital Umum Sarawak Dr Ui Mong Hau turut menyeru ibu bapa di negeri ini untuk mendapatkan vaksin JE bagi anak-anak mereka pada usia 9 bulan dan 21 bulan yang lahir di negeri ini. Kegagalan ibu bapa untuk mendapatkan vaksin tersebut akan menyebabkan jangkitan otak yang boleh mengancam nyawa dan memberi kesan kepada kanak-kanak termasuk orang dewasa. Meskipun pesakit terselamat dari maut selepas dijangkiti penyakit ini, mereka berkemungkinan akan mengalami komplikasi neurologi sepanjang hayat ekoran kerosakan otak yang serius. Vaksin JE untuk orang dewasa katanya boleh didapati di hospital dan klinik swasta terutamanya mereka yang tinggal di kawasan pedalaman dan berisiko seperti ladang khinzir. Pelaksanaan All Kuching Smart Heritage atau Agenda Warisan Pintar Kuching Lama Okeshi mampu mengekalkan warisan budaya di negeri ini dalam arus pemodenan yang semakin pesat. Ia dapat dilihat menerusi penganjuran pertandingan fotografi dan video pendek Okeshi yang berjaya melibatkan lebih seribu penyertaan. Pertandingan anjuran Lembaga Multimedia Sarawak itu telah diadakan pada 1 Oktober hingga 20 November tahun lepas bertujuan menggalakkan penggiat filem dan fotografi tempatan untuk meneroka khazanah dan warisan yang terdapat di bumi Kenyalang. Penganjuran sebegini bertepatan dengan transformasi ekonomi digital Sarawak sekaligus memberi peluang kepada golongan berkenaan menghayati kepelbagaian budaya di negeri ini. Majlis penyampaian hadiah pertandingan tersebut menyaksikan sejumlah RM41,800 hadiah terkumpul telah diserahkan kepada 52 pemenang termasuk penerima sagu hati. Seramai 22 peserta masing-masing 11 kari dan kariah akan menyertai majlis tilawah dan menghafaz Al-Quran peringkat negeri Sarawak kali ke-60. Majlis berkenaan akan berlangsung selama 4 hari bermula 13 Januari ini. Yang di-Pertua Majlis Islam Sarawak, Datu Haji Misnu Haji Taha memaklumkan majlis yang akan diadakan di Dewan Suara Miri mempertandingkan dua kategori iaitu menghafaz Al-Quran dan tilawah Al-Quran. Ditemui pada sidang media, Datu Haji Misnu memaklumkan selain menyemarakkan semangat cinta umat Islam terhadap Al-Quran, ia juga melahirkan lebih ramai golongan Qari kori dan Qariyah yang berkaliber di negeri ini. Majlis berkenaan merupakan platform bagi memilih kori dan koriah mewakili Sarawak ke peringkat kebangsaan yang akan diadakan di Sabah pada bulan depan. Bertemakan Umar Gemilang, pelbagai aktiviti dirancang antaranya kuis Al-Quran, Jom Ngaji Belagu dengan Dato' Ismawi Duet, Pameran Teks dan Bahan Al-Quran serta Kolokium Al-Quran. Majlis penyampaian hadiah dijangka dirasmikan yang dipertua negeri Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud pada 16 Januari ini. Sekian Berita Pagi Sarawak edisi 8 Januari. Terus setia bersama kami di saluran Berita RTM, jenama media yang paling dipercayai di Malaysia. Saya Bumawin, salam sayangi Malaysia ku.